pun saya haramkan dalam rumah. Saya pick up kataan yang saya tak ajar di rumah, tak boleh sebut di rumah. Viral baru-baru ini, seorang ahli politik haramkan perkataan kafir dan larang tidak boleh sebut pun langsung kalimah kafir. Kita akan bahas dalam video kali ini, adakah boleh untuk tidak menyebut kafir sedangkan ia disebutkan di dalam Al-Quran. Jadi tengok video ini sampai habis agar tidak keliru nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, apa khabar? Semoga sehat selalu dan diberikan kebaikan dunia dan akhirat. Sahabat semua, viral baru-baru ini seorang ahli politik dari PKR yang sebenarnya banyak kenyataannya yang mengundang banyak persoalan daripada netizen. Dengan dia tidak membolehkan kunut dan takbir di sekolah. Jangan bising, jangan susah hati. Kalau sekolah tak ada takbir, tak ada kunut nazilah, ada sebab. Kenapa? Sedangkan takbir Allahu Akbar itu adalah kalimah yang membesarkan Allah di negara majoriti Muslim, dilaungkan juga oleh pelajar Muslim sendiri. Ahli politik ini juga membuka kantin pada bulan Ramadan. Yang ini biasalah. Juga terkait dengan ahli politik ini, dia mengharamkan, melarang kalimah ataupun perkataan kafir dalam rumahnya. Ada yang mengecam dan sebagainya. Jadi jom kita tengok video itu. Dia tak berkat lagi sebab dia jadi orang kafir. So this kind of mentality, perkataan kafir pun saya haramkan dalam rumah. Apatah lagi bila dengar anak dapat pick up dari luar, ya. Jadi itu adalah antara pengalaman ngeri saya lah di sekolah bila saya dapat anak saya pick up kataan yang saya tak ajar di rumah, tak boleh sebut di rumah, ya. Tapi maknanya disebut di kalangan dalam kelas dengan satu konotasi tak berkat hidup kerana kerja dengan orang kafir. Sedangkan kita ini, ya, dalam masyarakat yang progresif ni, dan bila bercakap tentang literasi, kewarganegaraan, kita bercakap tentang hak rakyat Malaysia mengundi, dan undi itu datang daripada non-Muslim juga. Macam mana kita ada label-label macam tu, sedangkan tanggungjawab kita adalah untuk menerangkan Islam itu yang lebih cantik, yang lebih baik. Sahabat semua, daripada video itu antara poinnya ialah yang pertama, dia melarang, mengharamkan anak-anaknya daripada menggunakan perkataan kafir di dalam rumah. Dan perkataan kafir itu jika diungkapkan maka ia akan menjadi pengalaman ngeri buat ahli politik ini. Yang kedua, dia mempersoalkan kenapa wujudnya label-label kafir sedangkan dia mengharapkan undi daripada orang kafir. Yang ketiga, kena guna uslub dakwah yang baik. Yang ketiga ini saya bersetuju dan tidak nak ulas banyak disebabkan ia sememangnya menjadi tanggungjawab sebagai seorang Muslim untuk berdakwah ataupun untuk menyampaikan Islam dengan lembut, baik dan sebagainya. Tetapi kita akan bincang dalam video kali ini ialah perkataan kafir itu. Sahabat semua, sebelum kita bahas lebih panjang, kita kena fahami dulu apa itu perkataan kafir, kenapa ia begitu menakutkan kepada orang lain, kenapa perkataan kafir ini bila disebutkan ia akan jadi pengalaman ngeri kepada orang lain, sedangkan ia hanyalah perkataan yang mana dalam bahasa Arab kafir yang bermaksud tidak beriman, tidak percaya, tidak setia kepada Allah dan Rasul, yang mana ia yang juga adalah kalimah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran. Perkataan kafir ini juga dah disebutkan oleh jutaan manusia ribuan tahun dah berlalu. Kafir ialah kafir, tidak ada non-Muslim, tidak ada kalimah yang lebih lunak lagi selain daripada kafir. Orang terdahulu dan orang sekarang semua faham perkataan kafir itu membawa maksud orang yang tidak beriman kepada Allah dan Rasul. Apapun bangsanya, bagaimanapun warna kulitnya, jika dia tidak beriman kepada Allah dan Rasul, maka ia adalah kafir. Mudah. 今天呢，我想跟大家解释一下 "kafir" 这个字的意思到底是什么。"kafir" 这个字呢，它其实是阿拉伯语。然后呢，如果我们看在《古兰经》里面，当真主安拉讲 "kafir" 这个字的时候，它的中文翻译呢，指的就是不信道者。简单说，就是不相信伊斯兰的人。再简单一点，就是呢，非穆斯林。所以呢，当穆斯林对非穆斯林使用 "kafir" 这个字的时候呢，你们不要想太多，它的意思就只是讲你是一个非穆斯林罢了。当然，有一些人他可能不喜欢听到 "kafir" 这个字。当然，我有一个建议的解决方法。如果呢，我们讲要改变别人，当然是一件困难的事。你可以选择呢改变自己。怎样改变呢？你只要呢皈依伊斯兰，这样子呢，穆斯林就不会叫你 "kafir"。因为呢，他们会叫你穆斯林。 Bagi yang beriman dan mempercayai Allah dan Rasul disebutkan sebagai Islam Muslim, yang mana ini perlu jelas kepada kita semua. Sebab jika dunia ini berubah tahun demi tahun pun, teknologi canggih macam mana pun pada masa akan datang, perkataan kafir itu tidak akan berubah maksudnya. Ia tetap membawa maksud yang sama. Kafir ialah orang yang tidak percaya kepada Allah dan Rasul. Dan perkara ini kebanyakannya orang kafir sedar dan tahu, sehingga kan mereka sendiri yang gelarkan diri mereka sebagai kafir, sebagaimana yang kita boleh tengok pada baju-baju mereka. Kerana itulah hakikatnya dan ia perlu jelas.
Dan sememangnya mutakhir ini di Malaysia dan juga Indonesia agak sensitif bila disebutkan perkataan kafir, sebagaimana ia ditegaskan juga oleh Ustaz Abdul Somad. Jangan panggil kami kafir, panggil kami non-muslim. Loh, gimana nanti baca ayat qul ya ayyuhal non-muslim? Kafir kan dari dulu. Hari tu ada keluar satu isu, dia kata tak boleh kita panggil orang-orang wahai orang kafir, tak boleh. Nampak? Tak boleh panggil, kena panggil wahai orang bukan Islam. Nampak? Lepas tu kalau kita dia jangan cakap, dia diam sudah. Sahabat semua, sebagai orang Muslim tidak menggunakan perkataan kafir untuk gelaran kepada orang kafir tidak mengapa. Masalahnya ialah bila mana ahli politik ini haramkan dan larang menggunakan perkataan orang kafir. Itu bagi anak-anaknya dan tidak mengajarkan anak-anaknya untuk menggunakan perkataan kafir. Bila mana perkara ini berlaku, maka ia menimbulkan beberapa persoalan. Adakah mereka tidak membaca Al-Quran dekat rumah? Sebab di dalam Al-Quran ada perkataan kafir. Dan untuk pengetahuan semua, perkataan kafir di dalam Al-Quran disebutkan sebanyak 252 kali. Juga ada satu surah khas untuk orang kafir, iaitu surah Al-Kafirun, yang mana ia dihafal oleh anak-anak kita sekarang. Qul ya ayyuhal kafirun. Jika demi nak menjaga hati nurani orang kafir dan bagi tidak mengguriskan perasaannya, maka kita akan baca qul ya ayyuhal kafirun itu kepada qul ya ayyuhal nun muslim. Adakah begitu? Juga di dalam surah Al-Baqarah, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim ma anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang kafir yang tidak akan beriman sama sahaja kepada mereka. Sama ada engkau memberi peringatan kepada mereka ataupun tidak memberi peringatan kepada mereka, mereka tetap tidak akan beriman. Ayat ini jelas. Maka bila ditukarkan kepada ayat menjaga hati kafir, maka dibacalah innal ladzina non muslim, maka ianya bukan lagi membawa kepada pahala, melainkan berdosa bahkan mendapat murka Allah. Kerana mengubah juga mengharamkan apa yang Allah suruh kita sebut dan baca. Apatah lagi larang bila ada orang sebut kafir, adakah ia juga ada mengharamkan Al-Quran dan Sunnah yang di dalamnya banyak disebutkan kafir, menapis apa yang hanya bersesuaian dengan seleranya hanya dengan alasan menjaga hati orang kafir. Jika ia berlaku, maka ia adalah masalah akidah yang parah. Ni nak raya dah, bila kita takbir ramai-ramai, lebih-lebih lagi di dalam TV, maka kita akan sebutkan la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Kalau kita tukar kepada walau karihal non-muslim, sedangkan ayat takbir raya itu adalah penegasan. Ia bermaksud tidak ada Tuhan selain Allah yang kami sembah dengan ikhlas dalam agama, walaupun dibenci oleh orang-orang kafir. Takbir raya yang menjadi kemenangan kepada umat Islam juga tidak lupa untuk memberi penegasan kepada orang kafir. Bila kita tukar, maka ia akan mencacatkan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Sahabat semua, sememangnya ada manusia yang baru Allah berikan sedikit nikmat jawatan, yang mana bila-bila boleh tumbang, berlagak, tidak mahu takbir, tidak mahu perkataan kafir, hanya kerana ingin mendapat undi daripada orang-orang kafir dan lebih menjaga hati orang kafir lebih daripada menjaga membesarkan nama Allah Subhanahu wa taala sendiri, dan mengharamkan pula kalimah yang Allah suruh kita sebut, kalimah yang Allah sendiri letakkan di dalam Al-Quran. Yang kedua juga ia mempersoalkan siapakah yang melabelkan perkataan kafir ini. Ayat ini seolah-olah dia langsung tidak belajar agama, kerana kalimah kafir itu bukan ciptaan ulama, bukan ciptaan saintis, bukan ciptaan ahli sastra, bukan dibuat-buat oleh manusia, tetapi ia adalah gelaran perkataan yang Allah beri, yang mana jelas perkataan kafir ini Allah tegaskan dan letakkan tahapnya di dalam Al-Quran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Yang bermaksud, maka peliharalah diri kamu dari api neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu-batu berhala, yaitu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Betapa tegasnya Allah Subhanahu wa taala sebutkan dan memberi makna kafir itu sendiri. Dan Allah juga tidak malu untuk memberikan perbandingan di antara orang beriman dengan orang kafir, sebagaimana dalam surah Al-Baqarah ayat 26, wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza mathala. Dan nama lain bagi kafir ini ialah musyrik, orang-orang yang mensyirikkan Allah, dan sememangnya gelaran itu sesuai dengan kelakuan mereka. Kerana kafirin adalah pepatah biasa bagi mereka yang menolak agama. Kalau kita nak sebut kafir pun takut, maka ia dapat melambangkan kelemahan iman kita. Bila mana ada orang seperti itu lebih mendahulukan redha manusia yang lemah, melebihi daripada mendahulukan redha Allah, sedangkan redha manusia hanyalah sedikit, tetapi redha Allah amatlah kita harapkan. Sebagai seorang Islam, kita sepatutnya tidak malu untuk sebut kafir. Bila keadaan ini berlaku, bagaimana nak berhadapan dengan golongan kafir yang memusuhi Islam, yang mana mereka ini tidak akan pernah redha kepada umat Islam? Banyak persoalan yang perlu dijawab. Sahabat semua, bagi saya sendiri, ahli politik ini sahaja yang lebih-lebih untuk menjaga undi mereka, untuk menjaga jawatan mereka. Sedangkan di luar sana, orang kafir sendiri pun tidak segan untuk gelar mereka kafir, sebagaimana yang diceritakan oleh Ustaz Amin. Ada satu tempat dekat Afghanistan, satu tempat
pendakwa-pendakwa tak berjaya mengislamkan tempat tu. Tempat tu dipanggil Kafiristan, tanah kafir. Dan orang kat situ tak sensitif pun dipanggil kafir. Orang kat Malaysia je sensitif dia kena panggil kafir. Tuan-tuan, saya belajar public safety diving. Public safety diving ni menyelam untuk menyelamatkan dekat US tau, dekat Georgia. Dia pilih untuk belajar public safety diving tu. Dekat situ tu tempat tentera US di training. Antara biasa mereka pergi Iraq, pergi Afghanistan waktu tu. Orang Islam panggil dia kafir, tak sensitif pun. Malahan dia ada satu batch infidel. Infidel tu kafir. Malahan ada yang ekstrim lagi, infidel eat pork kan? Al-kafir ya'kulul khinzir. Tulis tu. Mana kafir makan tu kan? Tak sensitif tuan-tuan silan. Orang Malaysia ni mengenai ngada tu. Bukan perkataan kafir tu bukan kita buat, Allah yang panggil. Perkataan tu kan Allah yang turunkan. Sahabat semua, tidak salah menggunakan ayat lain kepada orang kafir sebagai panggilan yang ada di hadapan kita dengan non-muslim ataupun apapun panggilan. Tapi janganlah sampai kita langsung takut menyebut perkataan kafir itu di dalam rumah kita sendiri, sedangkan ia Allah sebutkan berulang kali di dalam Al-Quran. Kita hidup ni Allah yang ciptakan. Lebih-lebih lagi bila kita yang dah muslim ini, Allah tahu apa yang terbaik bagi kita, daripada makanan, kehidupan seharian sehinggalah kepada gelaran. Allah dah tetapkan dan ia adalah sebaik-baiknya. Tidak ada hak untuk kita mengharamkannya meskipun tidak disukai oleh orang kafir itu sendiri. Kerana sifat orang beriman itu hendaklah azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin, yang bermaksud bersifat lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman dan berlaku tegas gagah terhadap orang-orang kafir. Itulah sifat sebenar orang beriman, termasuklah bila ada yang menghina kalimah Allah, mereka dulu akan bangkit mempertahankannya, bukan hanya diam membisu tanpa bicara. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.